much money and kita ready untuk NDT crane inspection. Jadi ada a few valuable speaker yang akan ada lah, so daripada worst cost engineering and services, then daripada TST floor inspection, dan juga kita ada presentation daripada Dodge Malaysia sendiri, dan ada wakil mereka akan present paper tentang current technology. Okay, first of all, this symposium is untuk kita dapatkan teknologi daripada pandangan orang daripada luar negara, which is from China, dan juga pandangan daripada sudut Malaysia, dan kita relate dengan macam mana teknologi ini dapat membangunkan negara kita pada masa yang akan datang. Jadi untuk event ni, yang orang yang akan hadir lah daripada manager, maintenance, staff, technician, dan lebih ramai lagi staff-staff yang berada on field untuk mengetahui teknologi yang baru, so that pekerjaan mereka dapat dijalankan dengan lebih mudah. Seterusnya akan memajukan industri kita pada masa yang akan datang.